Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu basyiral mu'minin. Wa usalli wa sallim ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara Dr. Banaim, Menteri Agama, Saudara Tan Sri Azman Mukhtar, Saudara Syed Ahmadah, ahli lembaga, rakan-rakan yang mulia, terutama petugas-petugas yang awal yang turut hadir, saya ucap terima kasih penghargaan tingginya, termasuk Tan Sri Yusof Noh, rakan-rakan. Hari ini sebenarnya satu yang membahagiakan, alhamdulillah, kerana kita mendengar tadi ucapan yang menyingkap lembaran sejarah tentang idea dicetuskan oleh marhum Profesor Diraja Engku Aziz yang memulakan satu anjakan baru di dunia Islam. Dan dalam peta ekonomi dunia, negara-negara Islam mengiktiraf satu kerja ibadah yang biasa, yang lazim, sudah ribu tahun dikendali, tetapi Malaysia pada ketika itu melakukan satu anjakan, menggunakannya sebagai tabungan, menyempurnakan tanggungjawab utama, iaitu menyempurnakan ibadah, tetapi memanfaatkan dengan suatu kekuatan baru yang dituntut pada masa itu, yang disebut Zeitgeist ataupun tuntutan zaman, supaya umat Islam, orang Melayu khususnya, diperkasa dengan kekuatan ekonomi. Alhamdulillah, kita saksikan satu kemajuan, dan saya masih ingat dulu rombongan dari negara-negara Islam, Asia, Afrika, Eropah yang datang berkunjung ke Malaysia dan tidak melepaskan peluang untuk mendengar dan mendapat taklimat tentang penubuhan tabung haji, pengurusannya dan kegiatan ekonomi. Dan banyak negara cuba kemudian membentuk lembaga atau organisasi yang hampir sama untuk menjadikannya sebagai fungsi ibadah dan juga fungsi ekonomi. Tetapi kita juga tahu, ya, suatu kekuatan ekonomi itu tertakluk kepada pengurusannya. Kadang-kadang dalam masyarakat Islam, termasuk di Malaysia ini, soal tata kelola pengurusan rasuah itu diremehkan. Saya lihat betul dalam polemik dan naratif semasa, orang banyak meremehkan isu tata kelola. Padahal kekuatan tabung haji dari awal, ramai pengurusan yang awal pun ada, itu kerana pengurusannya itu cekap, amanah, ada integriti. Tetapi bila ada sedikit sebanyak kecuaian, dia akan mengalami kekusutan dan kerusakan. Dan itulah sebabnya maka pada tahun-tahun 2015 berikutnya, tabung haji telah mula-mula menghadapi beberapa tantangan, dan ia memberi kesan yang agak membimbangkan tentang keupayaan, kekuatan dan keyakinan terhadap lembaga ini. Pada tahun 2018, saya masih ingat, Menteri Kewangan Lim Guan Eng telah memilih untuk menyelamatkan masalah kekusutan itu dengan mewujudkan SPV untuk mengambil sebahagian daripada aset supaya kekuatan induk tabung haji itu tidak terjejas. Dan setelah meneliti perkembangannya dan bincang dengan Menteri dan juga Tan Sri Azman, saya telah beritahu daripada awal bila saya ambil alih jawatan ini, mengatakan bahawa sebaik tabung haji itu diurus dengan baik dan meyakinkan seperti yang berlaku sekarang. Tahniah kepada rakan-rakan. Maka Kementerian Kewangan akan memulakan perbincangan supaya menyerahkan semua aset yang kini diamanahkan kepada Kementerian Kewangan. Yang ini sebenarnya juga mematikan fitnah yang amat tidak bertanggungjawab terhadap Menteri Kewangan ketika itu dan kerajaan ketika itu, seolah-olah memindahkannya kepada kelompok bukan Islam. Tidak. Saya lihat rekodnya, dan di Kementerian Kewangan dia masih dalam pegangan Kementerian Kewangan, dan sekarang saya yang dimarah pegangnya. Dan bila saya teliti laporan-laporan awal dan disebut tadi tentang keyakinan pendeposit,
dan pengurusan cekap, integriti itu diyakini, maka tidak ada sebab mengapa Kementerian Keuangan, khususnya Menteri Keuangan, tidak dapat bincang dan menyerahkan semula supaya semua aset yang kini dipegang dipindahkan semula ke tabung haji. InsyaAllah akan dilakukan. Dia bukan susah, dia kena tengok fakta. Dia kadang-kadang ni kita termasuk tabung haji, ada anak-anak buah tabung haji pun dia terpengaruh juga. Tak apalah, nanti kita cuba terangkan baik-baik ya. Sebab saya perkara ini saya dengar dan saya beritahu Tan Sri Azman. Saya terpaksa panggil KSP dan bawa semua rekod berkenaan dan semuanya intact, tak ada penyerahan kepada yang lain. Tapi seperti mana yang kita tahu, kerajaan terpaksa, dan ini berlaku dalam banyak agensi. Paling akhir Bau State LTAT, kita perlu 2.3 bilion ringgit. Sebab itu saya dalam soal tata kelola, kamu kecamlah apapun, saya tidak tolak ansur. Selagi saya pada amanah ini, saya tidak akan tolak ansur untuk memastikan bahawa negara ini diurus dengan baik dan halang segala percobaan untuk merusakkan agensi-agensi ini kerana kegelojohan, ketamakan beberapa orang. Dan ini saya beri jaminan, sebaik saja dibaiki maka kita serahkan semula. Tetapi kerajaan tidak boleh tanggung kerugian-kerugian kerana kecuaian-kecuaian ini. Kita lihat tabung haji sebagai contoh yang baik. Sebaik pengurusan diuruskan dengan baik, sebaik ada tata kelola yang baik dan pimpinan yang berintegriti, dengan cepat dia dipulihkan. Alhamdulillah. Dan sebab itu saya datang khusus untuk mengucapkan alhamdulillah dan tahniah kepada rakan-rakan yang menguruskan. Baik, kita bicara soal haji. Soal haji ini soal yang dekat hati umat. Setiap orang Islam ada niat dia untuk menyempurnakan, walaupun ada keterbatasan kerana jumlah yang boleh ditampung oleh Mekah Mukarramah dan Madinah Al-Munawwarah pada satu ketika. Dan sejarahnya itu juga gemilang. Kita baca, tentunya ramai syekh-syekh dan ustaz ini, saya tak berani kupas bab itu, tapi saya nak alih sesuatu hal yang dari sudut sejarah yang harus kita ingat. Ibadah haji ini kalau betul mabrur dan dapat disempurnakan dengan baik, itu kesan kepada umat itu sangat besar. Sebab itu ini dikenal pasti oleh pengkaji dan penasihat penjajah Belanda, Snoek Hogrondje, yang juga sendirinya seorang sarjana Islam terkemuka. Bila dia diminta oleh kerajaan di bawah Queen Wilhelmina Belanda untuk ke Indonesia untuk mengkaji apa sebabnya Islam itu masih kuat dalam keadaan diceroboh seluruh sistem ekonomi, pendidikan, sosial, tetapi semangat Islam itu masih kental. Dan dikenal pasti di antaranya ialah kerana orang yang pulang setelah menyempurnakan ibadah haji. Jadi Snoek Hogrondje membuat keputusan untuk pergi ke Mekah, menukar nama menjadi Abdul Ghaffar, masuk ke Mekah, kahwin dengan perempuan Jawa, Melayu lah katanya, dan menetap di Mekah, pergi ke masjid untuk mendengar kuliah-kuliah yang disampaikan, termasuk pada ketika itu Syekh Ahmad Khatib kata saya. Saya tak guna teks ni, masalah saya tak ingat. Kesian orang yang dah susah payah siapkan tadi. Jadi Syekh Ahmad Khatib ini seorang alim terkenal yang pengikutnya dan pelajar-pelajarnya banyak dari kepulauan Melayu yang disebut di Mekah itu orang-orang Jawi. Dia teliti bahawa mereka ini pergi ke Mekah memanfaatkan waktu selain pada munajat pada Allah SWT, juga belajar dengan tekun. Dia pulang banyak mengasaskan pesantren-pesantren di sana. Kalau di sini mungkin madrasah atau ma'had tahfiz dan sebagainya. Dan disitulah dipertahankan benteng iman, ilmu
dan akhlak umat, yang kemudian dikupas oleh marhum Muhammad Nasir. Dikala seluruh sistem itu dipunah, dirusakkan oleh Belanda untuk menarik umat Islam itu menjadi separuh Belanda dari segi budaya dan kefahaman mereka, yang dapat pertahankan itu akidah dan akhlak, syakhsiyah dan ilmu adalah pesantren. Jadi kata Muhammad Nasir, pesantren merupakan benteng terakhir umat mempertahankan akidah dan syakhsiyah dikala penjajah Belanda menyerang dan dapat menawan seluruh intelijensia. Bagi yang mengikuti kisah-kisah ditulis oleh Buya Hamka dalam novel-novelnya, ataupun Marah Rusli Salah Asuhan, atau tenggelamnya kapal Bedevik, dapat lihat umpamanya ciri-ciri bagaimana kelompok baru yang masih kekal sebagai Muslim tetapi ditawan hati dan jiwa mereka. Jadi seluruh Gloria berjaya mengesan ini dan mengatakan harus ada langkah untuk menghalang jumlah menunaikan haji dan melihat kepada kekuatan yang ada pada jemaah haji. Jadi walaupun kekuatannya bentengnya pesantren, tapi yang mengasas pesantren itu orang pulang menyempurnakan ibadah haji. Ini sebut, dia tulis dalam buku dia Mekah in the later part of the 19th century. Itu yang diterjemah dalam bahasa Inggris dari bahasa Belanda. Jadi saya tanya masa mana saya baca masa saya di penjara. Dia tulis satu lagi tentang orang Aceh, kerana di antara kelompok yang paling kuat dan tebal keyakinan Islam mereka adalah orang Aceh. Jadi dia tulis 2 jilid buku mengenai orang Aceh, budaya mereka, sikap mereka, pengajaran mereka dan lain-lain. The Acehers atau The Acehnese. Itu satu sosok ya. Bagaimana orang penjajah sanggup menukar namanya, dan kemudian dah beberapa tahun kemudian baru dikesan oleh perisikan Arab Saudi dan beliau diusir dari Mekah. Tetapi sempat mengkaji, menulis 2 buku yang penting yang kalau di kalangan pengkaji sejarah Islam di Kepulauan Melayu harus baca, The Acehnese dan Mekah in the later part of the 19th century. Dan bagi kita kaitannya ialah kerana dapat memahami bagaimana usaha Barat khususnya penjajah untuk melonggarkan akidah dan menawan hati sanubari jiwa umat Islam supaya mengikut acuan Barat. Satu karya juga lain yang penting ialah tentang 2 yang menarik yang kemudian ya. Satu ahli syariati tentang haj, satu lagi oleh Malcolm X. Malcolm X ini seperti kita tahu kemudian diberi nama Abdul Malik Syabas, seorang pemimpin kulit hitam yang pengikut Black Muslim di bawah yang dikatakan Nabi mereka yang turun di Chicago, Elijah Muhammad. Tapi lama kemudian dia mengkaji Islam dan menemui Mufti Baitul Maqdis, marhum Syekh Amin Husaini, seorang yang bijak dan alim. Ini bila dalam mengkaji dakwah kita lihat umpamanya cara Amin Husaini tahu ni Malcolm X ni bukan Islam, menginap dengan dia, tak pernah dibayangkan mengherdik, mencaci, menghina, memperlekeh seperti yang lazim kita dengar. Bagi saya sebagai Perdana Menteri banyak dengar sekarang. Tetapi Amin Husaini tunjuk hikmah, bil hikmah wal ma'uzatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan, yang luar biasa mengamalkan. Dia tidak langsung memberikan gambaran bahawa kamu ini tak betul, dia cuma bagi penjelasan saja. Islam kena buat begini, salatnya begini ya, tapi tidak menggambarkan orang ini belum lagi Islam. Sehinggalah ketika Malcolm X kata, ya Syekh, anak nak pergi ambil haji, barulah Syekh itu menerangkan keperluan dari sudut ya, akidahnya, dari segi syahadahnya ya. Itu kebijaksanaan
Amin Hussaini, seorang alim terkemuka zaman itu yang pernah menjadi mufti Baitul Maqdis. Malcolm X kemudian Amin Hussaini lah memberikan nama Abdul Malik Ash-Shabazz. Daripada Malcolm X, dia namanya Malcolm, tapi baik jadi black Muslim dia jadi X. Memang dulu tu Malcolm X, bukan dia PMX. Jadi dia boleh jadi black PM. Saya bergurau sikit. Jadi Malcolm X jadi Abdul Malik Shabazz. Pergi ke Mekah, dia menulis sepucuk surat. Ini kadang-kadang baru masuk Islam, tapi penulisan saya masih ingat, saya masih muda lagi dalam Habib masa menulis, masa membaca surat dia kepada kakak dia, my dear sister. Dia kata ini dia berjuang untuk pertahankan hak orang Islam, hak orang kulit hitam, dianiayai, dijajah, ditindas oleh kulit putih, tapi saya belum pernah menyaksikan keindahan Islam di mana orang yang paling kaya, keluarga raja dengan rakyat sama semua. Bila sebut labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak, gitu dia meresap kerana dibaca oleh semua, diamal oleh semua dengan pakaian yang sama. Dia kata never before has he not only seen but could imagine, tak boleh gambar dan bayangkan keindahan Islam begitu rupa. Tengok, orang yang baru masuk Islam, tapi dapat menghayatinya. Dan sebab itu bila dia pulang dengan semangat yang baru dan kental. Berucap sampai ke London, ada interview dengan the Muslim, kemudian terus perjalanannya ke Amerika, dan ketika dia berucap di New York, ditembak mati oleh segerombolan penentang dia. Jadi Ash-Shahid Abdul Malik Ash-Shabazz. Tapi yang saya terangkan haji, bagaimana orang kalau dia ada niat ikhlas al-amalillah ta'ala, menunaikan fardu haji, dan bagaimana dengan ibadah haji itu boleh membawa satu semangat dan roh perjuangan yang sangat bermakna kepada Islam di Amerika. Walaupun ini kisah tahun akhir 60-an mungkin, bila dia wafat, ditembak, tetapi kesan dia sampai sekarang. Saya kan New York baru ni, sempat ke masjid, dan menariknya bila dengan jamaah dengan imam dan sebagainya, saya terlihat ada seorang yang agak lebih kurang muda, mungkin umur 30-an, yang masih pakai baju Malcolm X. Yang tu saya teringat balik kisah Malcolm X, ya. Maknanya bila orang Islam tu dia terkait dengan semangat. Ini jadi mana kaitan ni dengan tabung haji. Saya sebab itu bila duduk dengar ucapan menteri yang telah terangkan semua yang lain-lain 60 tahun dan sebagainya, jadi saya lebih baik dan menyingkap pengalaman yang agak lain sedikit. Jadi itu dia kalau nak tahu keberkatan dan peranan dan fungsi tabung haji ini. Bukan saja untuk memastikan pengurusannya lebih cekap, ada integriti, ada kekuatan ekonomi yang boleh dibina, dan insya-Allah kerajaan perpaduan committed untuk pastikan tabung haji itu dapat diangkat terus sebagai satu lembaga yang paling besar dan hebat. Dan ini termasuk rancangan untuk memindahkan aset yang sekarang dipegang sementara oleh Kementerian Kewangan. Itu satu yang juga saya rasa penting untuk memulihkan semula segala keyakinan kepada tamu haji. Keduanya meminda akta tamu haji yang begitu lama, memenuhi maqasid yang saya rasa diperluaskan lagi, ya. Bukan saja dari segi pengurusan, kecekapan, tetapi juga untuk membolehkan ia berfungsi untuk memberikan penghayatan kepada ibadah haji itu sendiri. Ini terserah kepada draft yang saya belum lihat lagi, tapi kerangka besar itu memang telah disampaikan, dan kita akan cuba kalau tak sempat sesi parlimen bulan November, Oktober November, insya-Allah awal tahun depan boleh kita bentangkan. Yang lain itu tak apalah, saudara semua tahu dah. Saya hanya berbagi jaminan komitmen kerajaan dah sebut. Peluncuran logo, ini memang Azman pesan supaya logo itu
lebih canggih dengan Hayy 'alal Falah, dan cukuplah sekali itu. Saya ucap terima kasih. Tapi jangan lupa cerita tadi ya, Snoop Gugurunyi di satu pihak, Abdul Malik Syabas, Malcolm X satu pihak. Malcolm X itu pendek. Kalau masih ingat, boleh jadi ambil daripada buku Alex Haley, Autobiography of Malcolm X, bab surat kepada kakak dia sebelum beberapa bulan sebelum dia wafat, semasa dia di Mekah. Itu pendek, itu sangat yalah, masa itu saya masih amat muda, sekarang muda, tapi dulu amat muda. Saya baca itu sangat mengesankan. Bila saya pulang, saya ingat lagi, saya diminta berucap di Dewan Bahasa dan Pustaka, saya hanya kupas soal Malcolm X saja. Dan sebahagian besar daripada ucapan saya masa itu ialah menafsirkan, menjelaskan lagi surat dia kepada kakak dia tentang kesan bagi dia ibadah haji itu. Pertama, dengan Allah SWT, labbaik Allah, kemudian dengan masyarakat persamaan yang tak pernah dia rasa sebagai anak Amerika. Perbezaan warna kulit dia tak terasa ada, perbezaan derajat tidak dia rasakan ada. Itu kerana penghayatan mabrurnya ibadah haji. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.